Saya Cikgu Lisa Im, guru cemerlang kimia yang mempunyai pengalaman mengajar kimia selama 30 tahun. Saya merupakan penceramah bengkel kimia SPM, anjuran sekolah-sekolah dan juga universiti-universiti. Yang bestnya, cikgu merupakan penulis buku latihan kimia SPM. Jadi, anda haruslah mengikuti bengkel kimia yang akan cikgu anjurkan pada bulan November kerana cikgu juga merupakan guru Global Teacher 2019, First Place Best Science Teacher in Southeast Asia. Ikutilah video-video saya yang akan datang.